Tapi tentuan kena ingat, di zaman kita berada sekarang ni tentuan, kita menghadapi tentuan serangan terutama terhadap kitab-kitab tasawuf. Termasuk kitab-kitab Imam Ghazali. Ini datang pada puak-puak Wahabi ni, jahat ni tuan. Mereka nak tolak semua kitab-kitab ulama terdahulu. Semua mereka tolak. Terutama kitab-kitab Jawi. Mereka tak kenal siapa ada Syekh Bersamad Palembani. Mereka tak kenal Syekh Daud Al-Fatani. Dan mereka tak kenal siapa itu Arsyad Al-Bajjari. Yang paling produktif tuan-tuan ulama Nusantara, tiga ni ya. Syekh Daud paling produktif. Banyak kitab. Termasuk mereka kecam Nati Musalli. Mereka kecam. Termasuk kitab yang dikarang oleh Syekh Muhammad Zain Mustafa Muhammad Al-Fatani. Kitab Faridatul Faraid yang dibaca oleh Tok Guru Haji Saleh Musa. Yang ni pun mereka tolak. Ha ni kerja-kerja mereka tuan-tuan. Lepas tu dia beritahu dengan murid saya, apa mengaji cukup-cukup pandai-pandai. Kamu jadi pejuang mempertahankan kitab-kitab lama ni. Saya kata kitab baru belum nampak jasa. Tapi kitab lama saya kata saya dah nampak jasa. Apa jasa? 500 tahun negara kita dijajah oleh penjajah. Mula-mula Portugis Kristian, lepas tu Belanda Kristian, lepas tu British Kristian. Datang lagi Jepun, mai British balik. Kita tak dengar seorang pun orang Melayu masuk Kristian. Kita tak dengar orang Melayu murtad. 500 tahun. Bagaimana tuan-tuan? Jasa ulama dulu. Kitab-kitab mereka itu. Orang nampak lekeh lah. Wujud khidab baqa. Nampak lekeh. Tapi dia punya pegangan. Oh, dia tak goyang sikit pun. Lah ni berjalan jela sijil. Merabu. Pantang main sikit. Bergoyang habis. Hei, teruk teh. Ha, sebab itu saya setuju dengan kenyataan Ayub Khan. Datuk kata Ayub Khan. Dia ni pengarah. Polis punya ni lah. Apa yang bahagian duk menghadapi puak-puak apa. Orang panggil pengganah-pengganah. Dia kata dalam kenyataannya saya baca surat abak. Saya baca lah internet. Dia kata satu-satunya institusi yang tak boleh ditembus oleh Syiah. Oleh Wahabi dan liberal. Pondok ada kata. Pondok mana boleh tembus? Wahabi tak boleh masuk. Syiah tak boleh masuk. Liberal tak boleh masuk. Ha, tapi kalau universiti belum buat. Pensyarah dia Syiah. Ramai pensyarah dia Wahabi. Ramai pensyarah dia liberal. Pondok mereka tak boleh masuk. Pasal mereka tak boleh masuk. Ni kitab-kitab ni. Pertahanan ni. Benteng pertahanan kuat. Ada jasa. Saya kata ada jasa. Hampa belum ada jasa lagi. Kitab lama dah ada jasa. Ujah saya ni daripada bincang macam-macam. Bincanglah. Ini realiti lah. Saya kata hampa pi ke Taiwan. Hong Kong. Pulau Hong Kong. 100 tahun British jajah Hong Kong. Habis satu pulau semua Kristian. Hampa pi Filipina. Filipina dijajah tuan-tuan, asalnya wilayah Islam. Dia dulu ni di bawah kerajaan Sulu. Kita panggil tuan-tuan sekalian Manila. Asal namanya Mindanao. Wilayah Islam, kerajaan Sulu. Dia merintah sampai Sabah. Mai Spanyol, mai Amerika, habis. Tinggal sikit lah orang Islam. India sebelum dimasuki oleh British, wilayah Islam. 1857 British masuk menjajah. Ramai orang India masuk Kristian. Tapi tanah Melayu kita tak ada. Tak dengar. Ha, jasa siapa? Bukan jasa ulama. Kitab-kitab ulama dibaca. Ha.